selamat. Halo min nak prap teh, cuy cuy prap ni pernah cuy sedam le kumai. Nak nak kangkang ayam ban, dapat kuat dan pengurit jam kami tina semcuy nak semacet kang boroh nama dia kaliti, ay kang spray kaliti dengan jam lebih dan om piti. Bong bong nari semacet dan jam lebih om sem kejak lagi. Tak tahu, woi, tak tahu, tak tahu, tak tahu. Beri, beri, nak muih dia leh. Ah, kau somtien kan? Berarti baik somtien. Ah. Kalau somtien, tiba baik. Oh, bom sair pra cá, né? Não, minha, minha, não, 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 não.